Wow, cantiknya bekas air ini. Jom kita buat sama-sama. Alat dan bahan yang diperlukan ialah buku teks sebagai rujukan, kertas warna, botol, pisau, double sided, gam uhu, gunting, pensel, hiasan hidung, hiasan mata dan dawai bulu. Langkah 1. Kertas warna dibahagikan kepada dua bahagian yang sama. Lipat dan potong. Lipat di bahagian hujung kertas seperti dalam video, potong untuk dapatkan segi empat sama sisi. Hasilkan corak lipatan dan guntingan dengan teknik lipatan dua kali. Ulang langkah tersebut menggunakan kertas warna yang berbeza. Seterusnya, tampal corak pada kertas yang berwarna hitam. Tampal corak pada keliling permukaan bekas air. Akhir sekali, hias bekas minuman mengikut kreativiti masing-masing. Selamat mencuba. Sampai berjumpa lagi. Bye.